Ha. Ini satu majlis Shah Alam letak banner. Banner tu bila baca, dilarang memberikan makanan kepada haiwan liar. Adalah dilarang. Be bodoh, bodoh. Jangan nak jadi bodoh sangat. Okey? Ha? Malaysia kita 30 tahun, 30 tahun dulu Malaysia lain. Sekarang Malaysia dah jadi teruk, malu, you tahu tak? Ha? Malu. Isu rasis ke, isu politik ke, isu penyelewengan ke, macam-macam isu lah ha? Kita menghadapi. Tapi semua ditangani seperti bodoh. You faham tak? Semua isu-isu ni, masalah-masalah ni ha? Ditangani dengan cara bodoh. That's tak ada professionalism langsung. Okay, Majlis Salam, apa salahnya kalau kita pergi makan, bagi makan ke haiwan? Kalau kotor tu, bersihkanlah. You orang tak ambil cukai ke? Ha? You orang tak ambil cukai ke? Settle dulu isu air kepada di negeri Shah Alam dulu. Okay? Ha? Ini semua isu kecil saja. Ha? Kalau kotor, bersihkanlah. Kau orang tak ambil cukai ke? Kau orang tak ambil gaji ke? Kita orang tak bayar cukai ke? Ha? Kalau siapa nak bagi makanan ke haiwan? Nak beritahu sendiri. Kalau betul lah. Manusia wujud dulu ke haiwan wujud dulu? Haiwan wujud dulu. Jadi manusia ni kita tumpang. Janganlah kita masuk hutan. Janganlah kita masuk hutan. Kita tinggal bandar je. Tak boleh kan? Nak pergi camping lah, nak pergi travelling lah, nak tengok air terjun lah. Hijaunya hutan aku. Siapa? Kalau manusia, 10 orang manusia tinggal dalam hutan, habis hutan tu. Kalau haiwan? Kau tahu tak pahala? Pahala tu benda. Apa maksud pahala? Tak kira bangsa lah. Tak kira Melayu, India, Cina ke. Kita walaupun beragama lain pun, pahala tu sama kan? Semua sama kan? Sekarang, zaman sekarang, orang-orang Melayu pun dah bagi makan kepada anjing, you tahu tak? Orang Melayu sendiri dah bagi makanan kepada anjing. Logik tak? Dia orang dah fikir. Jadi, korang ni, ha? Perbandaran Majlis Shah Alam, janganlah jadi orang kuno, janganlah jadi manusia dalam gua, orang purba. Fikir otak sikit. Negara-negara lain, contoh Singapura, dekat highway diorang ada buat jejantas untuk haiwan liar pergi ke sini ke sana tau, untuk menyeberang jalan. Malaysia ada ke? Tak ada. Malaysia tak ada kan? Kes-kes kalau kes dera, apa kes bunuh haiwan ke? Ha? Mana Malaysia ni? Mana pergi Malaysia? Please lah, okay? Haiwan ni lebih mulia daripada kita tau. Kita manusia ni menjijikkan kepada haiwan tau. So, Kerajaan Shah Alam, jangan buat kerja-kerja bodoh macam ni. Tanggalkan banner tu. Kalau orang bagi makanan kepada haiwan tu, kalau kotor pergi bersihkan lah. Korang tak ambil cukai ke? Ha? Jangan sampai saya terkeluar bahasa-bahasa kasar. Okey? Faham sikit? Kita sebelum manusia dah muncul dunia ni, haiwan dah ada dah. Haiwan dah exist. Okey? So, mentah-mentahlah dia orang tak boleh fikir, dia orang tak boleh buka mulut kan? Jangan kita nak overtake dia. Ha? Kau tahu tak? Okey? So, ini jelas saya menyeru kepada Majlis Pembandaran Shah Alam supaya buka banner, buang banner bodoh tu. Okay? Settle isu air dulu kat Shah Alam. Okay? Alright? Bye-bye.